Prihatin dengan nasib yang menimpa mangsa banjir yang melanda 3 buah daerah di negeri ini. Kedua-dua anak kanda yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Ibni Almarhum Tuanku Munawir berkenan menziarah mangsa yang ditempatkan di Pusat Pembinaan Sementara PPS Sekolah Kebangsaan SK Palung 1 di sini hari ini. Tunku Besar Seri Menanti, Tunku Ali Redaudin, Tuanku Muhriz dan adidanya, Tunku Zain Al-Abidin, Tuanku Muhriz meluangkan masa hampir sejam beramah mesra dengan mangsa banjir selain turut menyampaikan sumbangan. Bantuan seperti selimut, bantal dan tikar tersebut hasil sumbangan Yayasan Munarah dan Yayasan Keluarga Diraja Negeri Sembilan diberikan kepada semua mangsa banjir daripada 20 buah keluarga di PPS berkenaan. Terdahulu, kedua baginda turut meluangkan masa menziarah mangsa banjir di PPS SK Rumpin di sini yang menempatkan seramai 124 mangsa banjir dari 29 buah keluarga. Sementara itu, sepasang suami isteri iaitu Ahmad Hairil Azmi Abu Bakar 41 dan Nur Hasimah Nordin 42 tidak menyangka menerima kunjungan daripada Tunku Ali Redaudin dan Tunku Zain Al-Abidin.